So kalau tak ada padang bola, apa lagi yang kampung diperlukan? Perlukan elektrik lah. Elektrik. Elektrik sekarang ni pakai mini hidro. Tak memuas lah, tak mencukupi. Kita nak pakai peti ais kan, tak boleh. Dijemput tapi beramai-ramai pada begini kita ada minuman pagi. Seronok tak duduk kampung macam ni? Nah, kami keturunan memang seronok lah. Tapi orang kepada mungkin tak seronok lah. Tengok sempit kan di kanan. Macam kami tak asal-asal di sini lah. Memang tetap seronok lah. Lebih pada seronok pun masuk hutan lagi pun. Cari makan. Itulah adat kami. Disediakan oleh kawan-kawan. Saya di apa yang panggil sebenarnya agak berita lah agaknya di bawah syarikat Tiam Abah Sudah Berhak Tiam Abah anda apa kerajaan negeri sekarang anda syarikat so, before ni sebelum ni saya seorang mekanik aircraft mekanik. Saya pernah handle yang last sekali 777 yang jatuh. Tuan Datuk apa yang berkatap. Ayah belum dapat baju. Boleh rakan-rakan kita depan dari ini bisa. Tuan tuan kan tuan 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 Yang berhormat Dr. Cik Rusli Jemat, beliau ada program bersama dengan Besar. Beri tepukan sikit, kasih semangat sikit. Tepukan sikit, kasih semangat. Terima kasih. Kecil. Ada size LM. Banyak membantu kampungan orang asli. Pastikan saya SL ke? Tangan-tangan tu, tangan tu. Nanti kita masuk. Saya ucapkan terima kasihlah yang sudi merapikan padang kami. Terima kasih kerana sebelum ni kita ada turun ke hutan untuk menjalankan program mapping. So we are honored to be here at the Kampung Genting Progress and I'm very proud to be part of the launch of this Undi Malaysia Adopt the Street project. Marshall Project from European Union. Yang macam ni untuk.
Abang kan jam sekolah dia berlaki. Ini siapa?